TV KPM. Salam sejahtera dan selamat petang. Anda sedang menonton Road to Success STPM 2020 bersama hos anda, Sean Stevens. Sebelum kita bermula, saya nak ingatkan kepada anda semua untuk sentiasa mengikut SOP yang ditetapkan bagi menangani penularan COVID-19 seperti memakai pelitup muka, kerap cuci tangan, pakailah hand sanitizer ataupun gel pembasmi kuman serta apabila berada di tempat awam pastikan jarak di antara satu sama lain tidak kurang daripada 1 meter. Dan untuk program pada hari ini, ya, kita akan fokus kepada subjek perakaunan. Tetapi sebelum tu, marilah kita tengok profil cikgu yang akan berada bersama kami nanti. Dan bersama kita sekarang adalah Cikgu Julie. Hai Cikgu, selamat petang. Selamat petang. Okay, sebelum kita mula, apa kata kita amalkan SOP, Cikgu? Okay. Okay, sila ke meja. Okay, kita pakai dulu gel pembasmi kuman. Saya pun pakai sekali. Dan jom kita buka pelitup muka, Cikgu. Okey, dan kepada mereka yang menonton di rumah dan juga yang ada dalam talian tu, ingat ya, apabila kita buka pelitup muka, pastikan simpan di bekas khas ataupun simpan dalam poket. Jangan letak merata di tempat, jangan letak di meja atau lantai atas kepala, janganlah kan. Okey. Okey, baiklah cikgu, Cikgu Julie ya. Yeah. Cikgu dah ajar berapa lama dah, cikgu? Saya baru mengajar 17 tahun. Baru 17 tahun, cikgu. Yeah. Okey, 17 tahun. Dan untuk subjek ni, akaunan ya, perakaunan. Subjek ni susah ke cikgu? Subjek ni senang sebenarnya. Senang. Kalau buat latihan. Kalau buat latihan. Ah, okey okey. Apa kata kita tengok pula pandangan daripada calon-calon kita yang sedang ataupun yang akan menduduki perakaunan pada STPM 2020. Jom kita tengok. Didik TV KPM. Hai, saya Majasin daripada Pusat Tingkatan 6 SMK Bandar Mewah. Saya ialah calon SPM 2020. Topik yang saya paling suka dalam perakaunan semester 3 ialah penyerta aliran tunai. Kerana kaedah penyediaan penyerta aliran tunai adalah lebih senang berbanding dengan yang lain. Akhir kata, good luck kepada semua calon SPM 2020. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Firdaus bin Muhammad Dahlan dari Pusat Tingkatan 6 SMK Bandar Mewah. Tajuk yang paling suka dalam subjek perakaunan semester 3 adalah tajuk Syarikat Berhad. Walaupun kehendak soalan adalah mudah, tapi cara untuk memahami setiap butiran soalan adalah suka dan menyebabkan saya suka mendapat markah yang tinggi. Akhir kata, saya ingin mengucapkan good luck kepada semua pelajar semester 3 STPM 2020. Hai dan Assalamualaikum. Saya Lika Hidayah binti Naibuddin, calon STPM 2020 dari Pusat Tingkatan 6 SMK Bandar Mewah. Topik yang saya rasa agak suka ialah Syarikat Berhad. Daripada pematian yang saya lakukan adalah arahan soalannya sangat-sangat mudah. Tetapi jalan kira dia agak rumit dan sukar untuk difahami. Oleh itu, saya ingin mengucapkan selamat maju jaya kepada rakan-rakan seperjuangan saya, STPM 2020. Saya Teo Chun Wei, calon STPM 2020 dari SMK Bandar Mewah. Subjek yang saya paling suka adalah perakaunan. Sebab perakaunan adalah sebuah subjek yang agak mencabar dan ini akan memberikan semangat kepada saya jika dapat menjawabkan soalan dengan baik dan betul. Dan perakaunan ini juga susah sebab kalau bagi orang yang lebih cuai atau tidak beberapa teliti, mereka akan mudah untuk melakukan kesilapan dan mereka tidak perasan terhadapnya. Didik TV KPM. Itulah dia pandangan daripada calon-calon STPM yang akan menduduki kertas perakaunan, ya cikgu. Yeah. Tapi macam mereka cakap tadi tu macam susah aje cikgu, ya ke? Susah, tak susah. Tak nanti susah. Saya sharekan tipsnya. Ah, okey. So untuk hari ini selain daripada tips, apa lagi yang kita akan fokus kepada apa ataupun untuk program pada hari ini? Program hari ini saya akan fokuskan pada tajuk-tajuk penting, yeah, sub-sub tajuknya. Ah. Kemudian
tips-tips bagaimana cara nak tackle soalan. Okey. Memang saya dah teruja nak tahu apa yang cikgu nak ajar kepada kita. Tapi sebelum tu saya ada lagi satu soalan, Ego. Boleh. Okey, berdasarkan daripada pandangan daripada calon kita tadi, video tadi kan, mungkin cikgu boleh berikan ataupun namakan apa kelemahan ataupun biasanya pelajar akan silap di mana ataupun kebanyakan kali. Sebab macam tadi ada salah satu pelajar ataupun calon yang sebut untuk topik syarikat. Ya. Yang tu yang sangat susah. Betul ke, Ego? Sebenarnya tak. Topik syarikat ni rahsianya pada jurnal dan kata nama khas. Nanti saya kongsikan. Tunggu. Okeylah. Baiklah, cikgu. Apa kata kita berehat seketika sebelum kita menerusi dengan program kita pada hari ini, iaitu perkanan bagi Road to Success STPM 2020. Jangan ke mana-mana. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Kembali semula menonton Road to Success STPM 2020. Dan sebelum kita meneruskan program kita, kita juga ada ataupun saya nak ingatkan kepada anda semua untuk sentiasa mengikut SOP yang ditetapkan seperti kerap cuci tangan, pakailah hand sanitizer ataupun gel pembasmi kuman, pelitup muka apabila berada di luar rumah dan juga sentiasa menjaga jarak di antara satu sama lain, pastikan tidak kurang daripada 1 meter. Baiklah, untuk program kita pada hari ini, bukan saya dengan Cikgu Julie saja, kita juga ada tetamu khas yang akan bersama kita. Siapakah mereka? Jom kita tengok. Hai semua. Okey, kita ada 6 ya, 6 calon yang akan menduduki kertas perkawanan ya. Okey, nanti saya sebut nama, sila kenalkan diri anda ya. Kita mulakan dulu dengan Ruby. Hai, nama saya Ruby dari SMK Tinggi Kang. Terima kasih Ruby. Cikgu, saya nama Cikgu Puan Nurul Nadia. Okey, terima kasih. Dan seterusnya kita ada Walid Sahid. Hai, assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya dari Pusat Tingkatan 6 SMK Pandan Mewah. Dan cikgu pengajar saya adalah Cikgu Aidilik Indrania Binti Zainul. Terima kasih. Dan seterusnya, Amiruddin. Assalamualaikum dan hai. Nama saya Amiruddin. Saya daripada SMK Pandan Mewah dan cikgu saya juga ialah Cikgu Juli. Okey, terima kasih. Seterusnya, Steven. Hai, selamat sejahtera semua. Nama saya Lak Zendang ataupun lebih dikenali sebagai Steven. Guru saya Puan Nurul Nadia binti Muhammad Rohani dari SMK Tinggi Kelang. Wah, sangat bertenaga Steven. Okey, terima kasih. Dan seterusnya Humaira. Hai, nama saya Humaira. Saya dari Sekolah SMK Pandan Mewah. Cikgu saya Cikgu Judy juga. Okey, terima kasih. Dan yang terakhir, Arvin. Selamat sejahtera semua. Nama saya Arvin. Saya daripada SMK Pandan Mewah. Cikgu guru perekonan saya juga ialah Cikgu Juli. Okey, terima kasih. Ini semualah murid-murid cikgu ya, cikgu? Ya, 4 orang tu murid saya. Okey. So, kita alihkan pula ataupun cikgu bolehlah mulakan pengajaran kita pada hari ini. Okey, terima kasih Sean. Yeah. Hari ini kita akan sebelum itu saya ingin memperkenalkan, panggil saja saya Cikgu Juli. Yeah. Saya mengajar di SMK Pandan Mewah Ampang dan sebelum kita meneruskan pecutan akhir, cikgu nak ingatkan usaha tidak akan menipu kejayaan. Walaupun kita nak pecut, kita kena ingat ya, para penonton, bilakah tarikh perpisahan kita? Akaun akan diadakan pada 5 hari bulan April 2021 pada hari Isnin, jam 11 pagi sehingga 12 tengah hari. 1 jam sahaja waktu menjawab. Okey, mari kita lihat format perpisahan. Akaun ada 4 kertas. Kertas 1, kertas 2 serta kertas 4 kerja khusus telah selesai. Hari ini kita fokuskan kepada kertas 3. Untuk kertas 3, yang penting adalah 40 markah. Dalam masa 1 jam, calon menjawab 2 soalan daripada 3 soalan dan wajarannya adalah 16.7%. Di mana 3 soalan ini merangkumi 5 tajuk-tajuk yang ada dalam sukatan. Tajuk yang pertama adalah bab belanjawan.
Tajuk seterusnya, perkongsian. Yang ketiga, syarikat berhad. Yang keempat, analisis dan tafsiran penyata kewangan. Dan yang terakhir adalah penyata aliran tunai. Bila kita kenal tajuk-tajuk besar ini, pelajar dan juga para penonton serta calon-calon STPM yang akan ambil peperiksaan, kita kena fokuskan kepada sub-tajuk kecil. Tajuk bab pertama, tajuk 14, iaitu belanjawan. Dalam belanjawan, pelajar perlu bijak mentakrif, memerihalkan, membandingkan serta boleh menyediakan belanjawan fleksibel, di mana kena mengasingkan kos tetap dan kos berubah dengan menggunakan kaedah tinggi rendah. Itu adalah sub tajuk dalam belanjawan. Kemudian ada juga penonton juga perlu menyediakan laporan prestasi, iaitu menunjukkan perbezaan jurang variance dan boleh merumus. Kita lihat pada bab kedua, tajuk 15, perkongsian. Dalam bab perkongsian, calon perlu menyediakan akaun modal dan akaun semasa. Modal ada dua bentuk, iaitu modal tetap dan juga modal berubah. Selain itu, dalam perkongsian akan berlaku perubahan. Perubahan yang dimaksudkan adalah kemasukan perkongsi baru dan persaraan. Akibatnya, calon mesti boleh merekod akaun penilaian semula dan menghitung muhibah. Muhibah perlu ingat. Ada muhibah dikekalkan, ada muhibah tidak dikekalkan. Dan yang terakhir adalah pembubaran. Jelas untuk tajuk perkongsian. Sekarang, Sean, kita lihat tajuk syarikat berhad. Okey, jom. Okey, dalam tajuk syarikat yang dikatakan sukar oleh penonton tadi adalah tentang bagaimana nak membandingkan syarikat berhad dengan pemilikan, kerana dia adalah soalan teori. Jadi untuk soalan teori, calon kena faham istilah kata tugas, membandingkan, mentakrifkan. Dan untuk pengetahuan penonton semua serta calon-calon STPM 2020, pada tahun ini adalah tahun terakhir kita menggunakan Akta Syarikat 1956. Kerana pada tahun 2020, kita akan menggunakan Akta Syarikat 2016. Bezanya nanti pada merekod, iaitu terbitan saham pada nilai par, premium dan diskaun. Okey, jadi untuk memantapkan tajuk syarikat, kena pegang apakah yang dikehendaki oleh soalan seperti dalam subtajuk ini. Ini adalah bab yang ke-17, iaitu analisis dan tafsiran penyata kewangan. Ini soalan selalu keluar dan sangat disukai oleh calon. Oh, ya ke? Kerana dia melibatkan hitung dan tafsir. Tapi hati-hati calon, dalam nak menghitung dan mentafsir, calon mesti hafal dulu formula. Kalau tak hafal, nanti kurang markah. Dan ini adalah bab terakhir, bab 5 dalam tajuk 18, penyata aliran tunai. Ini adalah bab bonus kerana jawapan ada dalam soalan. Oh. Cikgu dah kongsikan tentang tajuk besar serta subtajuk-subtajuk penting. Kini, mari kita lihat analisis soalan dari tahun 2013 hingga 2019. Kalau kita lihat dari taburan soalan ini, kita akan lihat semua kelima-lima topik ditanya. Ada tahun, satu soalan terdiri daripada satu bab. Contohnya tahun lepas, soalan satu solid. Dikeluarkan soalan belanjawan. Soalan kedua adalah soalan perkongsian. Dan soalan ketiga adalah daripada syarikat berhad. Berbanding dengan 2018, soalan satu kita gabungkan dengan soalan 17, iaitu analisis. Manakala soalan dua dan tiga kekal
untuk tajuk perkongsian dan juga syarikat berhad. Okey. Saya nak ingatkan pada calon, bila kita lihat taburan tadi, jangan sesekali spot soalan. Jangan sekali pilih mana-mana bab nak study. Kita kena study 5 tajuk. Kita kena kuasai 5 tajuk. Dengan syarat, pegang kata ini. Bukan susah, tingkatkan markah. Sebelum kita nak jawab, kita kena pegang BSTKM. B di sini refer kepada tajuk besar. Kemudian, S adalah subtajuk. Kalau tadi tajuk besarnya perkongsian, subtajuknya adalah persaraan. Jelas ya para penonton serta calon? Kemudian, kita kena lihat T, kata tugas. Kata tugas seperti dalam tadi, subtajuk. Memerihalkan, menjelaskan, memberikan, menyatakan. Itu adalah kata tugas. Seterusnya adalah kehendak soalan. Dia nak 4, dia nak 3, dia nak 2. Itu adalah kehendak soalan. Dia adalah K, kan. Dan terakhir adalah M, markah. Jadi, calon kena pegang tips cikgu. Bukan susah, tingkatkan markah. BSTKM. Boleh ya para penonton dan calon? Kita lihat soalan daripada 2019, iaitu 1A. Dia menyatakan, okay, soalannya berbunyi begini. Nyatakan 4 faktor yang perlu dipertimbangkan dalam menyediakan belanjawan. Markahnya 2. Jadi, bila cikgu dah ajar, bukan susah tingkatkan markah, calon perlu senaraikan. Di manakah B? Saya nak bertanya dengan Choi. Alamak, saya pula. Okey, rasa-rasanya tajuk besarnya di mana kalau daripada soalan ini? Kalau tak silap, saya tajuk besar? Ya. Mungkin kawan-kawan yang ada dalam talian boleh tolong saya. Takut saya nak jawab. Takut ke? Takut jawab salah, cikgu. Ya ke? Okey. Ada yang bantu cikgu? Saya lihat macam Umaira tu excited untuk tajuk ni. Di manakah tajuk besarnya, Umaira? Okey. Tajuk besar dia belanjawan. Thank you. Pandai. So, tajuk besarnya adalah belanjawan. Tajuk kecilnya faktor menyediakan. S, subtajuk. Kata tugasnya, nyatakan. Okey. Kehendak soalan 4. Dan lihat markah 2. Senang kan calon? Pegang pada bukan susah tingkatkan markah. BSTKM. Cikgu tak nak bagi jawapan. Cikgu nak tanya calon-calon di rumah. Okey. Oh, Umaira dah excited sebab dia dah kuasai tajuk ni. Silakan jawab Umaira. Apa tajuk dia punya jawapan? Okey, so faktor yang perlu dipertimbangkan dalam penyediaan belanjawan yang pertama ialah tempoh belanjawan. Oh, hebat. Lagi? Yang kedua, pihak yang terlibat. Pihak yang terlibat. Terima kasih. Kalau itu jawapannya, maka faktor kehendak tidak dicapai. Sebab dia minta 4. Calon bagi tahu 2. Jadi kita kena tambah lagi jawapan ketiga dan keempat supaya BSTKM ini lengkap 4 faktor membawa markah 2. Itulah kesilapan calon. Dan selain itu, calon suka campur adukkan antara faktor dengan objektif. Jangan buat kesilapan seperti ini. Kita lihat pada contoh soalan 2016. Soalan 2B. Jelaskan satu faktor bukan kewangan yang boleh mempengaruhi penilaian prestasi sesebuah syarikat. Kita dah tahu BSTKM bukan susah tingkatkan markah. Jadi B pertama tajuk besarnya syarikat. Jelas penonton dan juga calon? Yang kedua, subtajuknya iaitu faktor bukan kewangan. Okey. Kemudian kita lihat apakah kata tugas? Jelaskan. Kemudian kita tengok apakah kehendak? Satu sahaja.
dan markahnya 2. Bila markah 2, satu faktor, calon kena berikan satu fakta. Lihat jawapan pertama. Reputasi syarikat, betul. Tetapi lihat dia punya penjelasan. Reputasi baik mempengaruhi pihak luar. Cukup setakat itu. Tak boleh calon. Kena jelas dengan baik. Kesilapan calon tidak jelas dengan baik. Sepatutnya dia kena kata, bila ada reputasi baik mempengaruhi pihak luar, ramai nanti pelabur akan berminat untuk melabur ke syarikat tersebut. Seterusnya meningkatkan prestasi sesebuah syarikat. Kerana penting kita maklumkan bagaimana satu faktor itu membantu meningkatkan reputasi syarikat. Dan inilah jawapan yang seterusnya, tanggungjawab sosial korporat, di mana kalau syarikat korporat yang ada banyak keuntungan, dia biasanya akan menaja program sukan sekolah ataupun kempen larian amal. Kalau faktor yang lagi satu faktor lain kalau calon nak beritahu, mungkin tentang jenama produk. Di mana jenama yang terkenal biasanya kita kata boleh menarik perhatian pelanggan. Kenapa? Sebab confirm baik dan berkualiti. Jadi calon kena ingat kalau soalan minta jelaskan satu, betul bagi satu jawapan tapi penjelasan mesti baik. Mari kita lihat soalan seterusnya. Okey, untuk soalan ini boleh Sean tolong bacakan? Okey, boleh cikgu. Yang ini saya boleh. Okey, berikan dua perbezaan antara dividen saham biasa dengan dividen saham keutamaan. Okey, markahnya 2. Jadi kita lihat bila sebut saham, bila sebut keutamaan, kita kena highlightkan tajuk besarnya adalah saham. Okey. Dan saham itu refer kepada tajuk syarikat. Okey. Dan kata tugasnya adalah berikan. Kehendaknya 2, markahnya 2. Adalah 2. Okey. Okey, daripada soalan ini cikgu nak minta calon-calon yang bersama cikgu, sila jawab soalan ini. Siapa nak jawab? Cikgu, saya Steven nak jawab. Okey, Steven. Boleh cuba? Silakan. Okey. Cara dividen bagi saham biasa adalah berbeza, iaitu tidak tetap, bergantung kepada keuntungan syarikat pada tahun semasa. Betul. Atas kelulusan ahli lembaga pengarah. Okey. Cara dividen bagi saham keutamaan adalah tetap, iaitu telah ditetapkan semasa modal itu diterbitkan. Wow, oh, terima kasih. Tepat sekali. Memang tepat. Kadar dividen tak tetap bergantung kepada keuntungan. Memang hebat ya calon-calon daripada SMK Tinggi Klang. Wow. Okey, tetapi kehendak soalan 2, Steven masih lagi memberikan saya satu saja jawapan. Oh ya, lupa pula. Ingat, berikan perbezaan tu satu, mesti dibezakan satu. Kalau ni minta 2, kena bagi 2. So calon kena masukkan 2 lagi jawapan. Dan mesti ingat, dalam soalan beza, mesti dibezakan antara satu item dengan item yang sama. Kalau nak bandingkan kadar dividen saham biasa, pun kena bezakan dengan saham keutamaan kadar dividennya. Yeah. Kalau yang kedua, bayaran dividen saham biasa bila? Kadar menerima kadar dividen saham keutamaan pun bila? Kena sama mata, kena beza dengan mata. Tak boleh mata dibezakan dengan kaki. Kemudian, ayat mesti lengkap dan saya galakkan untuk soalan bentuk perbezaan calon jawab dalam bentuk jadual. Ianya jelas, dapat lihat dengan mudah, efisien, paling penting kesilapan diminimumkan. Jadi kalau kata bab syarikat susah, dekat mana Sean nampak susahnya? Macam senang je. Senang kan? Ya, sebab bukan susah, tingkatkan markah. Itu kita kena pegang. Ya. Kita lihat soalan teori yang seterusnya. Dari tahun 2016, 3A. Okey. BSTKM, jangan lupa. Berikan 2 contoh urus niaga yang melibatkan aliran tunai masuk dan 2 contoh urus niaga aliran tunai keluar bagi setiap aktiviti, iaitu operasi 2 markah, pelaburan 2 markah,
pembiayaan 2 markah. Saya nak tanya, cuba teka berapa contoh diperlukan dengan 6 markah ni. Saya nak tanya calon-calon. Wah, Amiruddin sudah melambai. Okey, Amiruddin. Apakah jawapan anda? Terima kasih. Terima kasih, cikgu. Kalau kita tengok dekat sini, soalan markah penuh dia 6 markah. Okey. Jadinya kena bagi 6 contoh lah kan, cikgu? 6 contoh. Terima kasih kerana menjawab. Tapi kurang tepat. Sepatutnya 12 contoh. Oh. Kenapa? Sebab dia minta 2 daripada setiap aktiviti. 2 daripada aliran tunai masuk operasi, 2 daripada aliran tunai keluar operasi. So inilah jawapan penuh. Bila lihat, kita kena lihat balik dia punya kata BSTKM. Ingat tu. Tajuklah tahu aliran tunai. Okey? Tajuk kecilnya ada 2, keluar dan masuk. Betul? Kehendak soalan berikan. Tu kata tugas. Kehendaknya 2. Markahnya 6. Jadi 4 darab 3 adalah 12 jawapan. Jelas kan? Jelas, cikgu. Alright. Sekarang calon buat silap sebab kurang contoh. Pada tahun ini, calon suka tak nyatakan aktiviti mana yang terlibat untuk contoh yang diberikan. Dan paling sedih, calon suka memberi jawapan tanpa mengkategorikan antara aliran tunai masuk dan aliran tunai keluar. Yeah. Jadi hati-hati dengan soalan. Yang penting kalau awak pegang pada BSTKM, insya-Allah anda, para penonton dan calon akan tenang menjawab, lebih berfokus supaya jawapannya tepat mengikut tajuknya, mengikut markahnya dan kata tugasnya. Ya. Baiklah. Memang bukan susah nak tingkatkan markah, cikgu, tetapi apa kata kita berehat seketika dan kembali semula tu Road to Success STPM 2020. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Bukan susah tingkatkan markah. Kembali semula menonton Road to Success STPM 2020 bagi subjek perakaunan. Baiklah cikgu, kita teruskan subjek kita. Baiklah, kita akan teruskan. Ya, anyway, saya nampak Sean dah hafal tagline kita. Memang kena hafal, cikgu. Ya, jadi kita teruskan dengan soalan pengiraan dan perekodan. Sebelum itu, saya minta para pelajar serta penonton sediakan pen, kalkulator dan juga kertas. Sebab inilah soalan pengiraan. Oh. Kita lihat contoh soalan 2019, soalan 1B. Sediakan belanjawan fleksibel bagi jualan dan kos berubah sahaja untuk unjuran pengeluaran dan jualan sebanyak 35,000 biji kek coklat dan 45,000 biji kek coklat. Markahnya 5. Bila dapat soalan, jangan gopoh nak jawab. Kita terus fikir ini, BSTKM. Bukan susah tingkatkan markah. Jadi daripada soalan ini, saya minta seorang lagi pelajar. Bagus pelajar saya ni. Kan? Belum tanya, dah angkat tangan. Cikgu bagi saya jawab. Silakan Arvi. Masih go. Okey, baik. Tajuk besar dia ialah belanjawan. Belanjawan, okey, bijak. Okey. Subtajuknya? Subtajuk dia ialah belanjawan fleksibel. Bijak Arvi, nampak pada soalan jelas belanjawan fleksibel. Kata tugasnya? Kata tugas dia ialah sediakan. Sediakan kehendak soalan? Kehendak soalan dia ialah jualan dan kos berubah. Ya. Jualan dan kos berubah. Markahnya? 5. 5. Jadi ingat, bila kita dah berfokus kepada BSTKM, calon akan fokus dan jawab dengan tepat. Okey, di mana bila dia minta
jualan dan kos berubah, kita kena fokus kepada unit. Okey. Iaitu unit jualan. Kalau belanjawan fleksibel, unitnya mesti berbeza seperti yang diberi dalam soalan. Apa yang nak disemak adalah unjuran pengeluaran dan jualan berdasarkan unit yang berbeza ini. Dari segi mana? Dari segi harga jualan. Ada dinyatakan dalam soalan. Kemudian kos dia, kos berubah dan juga kos tetap. Jadi bila calon dah dapatkan unit, calon dah dapat harga jualan seunit, kos berubah seunit, automatically calon boleh mengira dengan tepat di mana unit ini didarabkan dengan harga jualan yang diberi. Kita lihat perubahannya, maka nampaklah perubahan dari segi kos berubah. Kalau soalan minta kos berubah, kalau soalan minta kos tetap, fokus pada kos tetap. Itulah rahsia belanjawan fleksibel. Terima kasih untuk lihatkan ataupun ingat pada tips BSTKM. Para penonton dan calon-calon, kita lihat soalan seterusnya. Iaitu soalan 1B2019, soalan kedua. Di sini dia meminta sediakan laporan prestasi belanjawan fleksibel bagi jualan sebenar syarikat itu. Berikan rumusan anda. Tajuknya, tajuk besarnya belanjawan. Tapi subtajuknya laporan prestasi belanjawan fleksibel. Kata tugasnya sediakan. Kehendak soalan nak lihat jualan sebenar syarikat serta rumusan. Markahnya 13. Sebab tu penting bila kita kuasai BSTKM, kita boleh menjawab dengan tepat. Memang jelas kita lihat apabila laporan prestasi mesti wujud variance. Betul para penonton? Jadi untuk laporan prestasi kita nak lihat angka belanjawan dengan angka sebenar. Ya. Di sini calon kena kenal pasti unit jualan mesti sama. Itu tips pertama. Tapi jangan diberikan perbezaan, tak boleh kita bezakan antara unit yang lain. Itulah rahsia laporan prestasi belanjawan. Berbeza tadi dengan belanjawan fleksibel. Unitnya tak sama kan, Syai? Ya, betul, Ibu. Ya. Kemudian kita bezakan dari segi jualan. Kalau RM5.25 ini, kita tujukan pada belanjawan unitnya RM42,000. Kita darabkan. Untuk harga jualan RM5.40, kita darabkan dengan unit sebenar 42,000 unit. Kita akan dapat angka yang berbeza. Oh, yeah. Dari segi jualan, ada perbezaan sebanyak 6,300. Ini menunjukkan jualan ada peningkatan. Betul, Syah? Betul, Nego. Jadi, maka variannya memuaskan kerana nilai jualan sebenar lebih tinggi daripada belanjawan. Ia berbeza dengan kos. Kos mesti yang sebenar kalau boleh kurang daripada belanjawan. Kalau lihat pada soalan ini, belanjawan dan sebenar. Kita lihat perbezaannya RM14,000. Tetapi jawapannya tak memuaskan kerana sebenar lebih tinggi daripada belanjawan dari segi kos. Calon, jangan buat kesilapan. Ingat, dalam laporan belanjawan, prestasi belanjawan fleksibel, unit sebenar wajib sama. Yang kedua, bandingkan unit mesti sama. Okay? Unit sebenar, jualan mesti unit sebenar. Kemudian margin sumbangan wajib ada. Cikgu dah merahkan dah kat sini. Kerana ada markah di situ, 13 kan? Dan juga untung operasi. Ini yang selalu calon tinggal. Okey. Kita lihat pada soalan seterusnya adalah tajuk perkongsian. Daripada soalan, kita lihat ada persaraan. Di mana itu adalah subtopiknya. Okey. Jadi, bila lihat subtopik, kita tahu sediakan penyata kedudukan kewangan. Kata tugas, kita tahu markahnya adalah 5. Okey. Jadi, kalau untuk tajuk ini, kena ingat. Lihat sahaja soalan, kita sudah tahu apakah tajuknya, apakah subtajuk yang akan ditanya. Kemudian jawab ikut
markah. Kalau soalan 2018, 9 markah untuk soalan 2C1. 2C2 pula adalah 16 markah. Banyak ya, Syan? Ya, untuk banyak. Ini sahaja 15 markah. Jadi calon kena bijak. Ya. Okey. Kita lihat pula kepada soalan seterusnya. Perkongsian juga. Tapi markahnya telah dikecilkan. 4545. Kalau ditambahkan berapa? 18. Jadi 18/20 itu 1% yang sangat tinggi. Ya, betul. Jadi calon jangan panik. Mesti fokuskan pada bukan susah tingkatkan markah. InsyaAllah. Ya. Kita lihat tajuk jurnal. Ini soalan syarikat. Katanya susah. Hmm. Syarikat tak susah. Jurnal dan ledger calon kena pandai kelaskan. Aset dan belanja debit bila meningkat. Liability, ikuti pemilik dan hasil adalah kredit. Apabila meningkat. Jadi itulah kuncinya. Jangan salah kelas. Kita lihat soalan ini, syarikat ini. Yang saya nak tegaskan adalah kata nama khas. Dalam soalan ada bagi kata nama khas. So dalam jawapan perlu ada kata nama khas. Iaitu saham keutamaan kumulatif 6%. Dan kita sudah tahu tanah adalah aset, kita debitkan. Ya. Kemudian premium berkurang, kita kreditkan. Modal, kita tahu ia adalah ikuiti pemilik. Maka kita letak sebelah kredit. Di mana susahnya? Bila calon menguasai kelas akaun, soalan syarikat dalam genggaman. Yang penting dalam jurnal, jangan lupa penerangan. Itu, inilah dia yang dikatakan kesusahan soalan syarikat. Yeah. Pada saya senang. Lepas saya kongsikan ini, saya percaya penonton serta calon-calon STPM tahun ini boleh menguasai topik syarikat dengan baik. Kemudian inilah dia punya laporan penyata kedudukan kewangan bahagian equity. Ini cara penulisan mengikut Akta Syarikat 1965. Yeah. Ada nilai par. Wujudnya premium. Yang cikgu highlight kamera meminta calon ikut kata nama khas. Di mana kita mulakan dengan saham keutamaan kumulatif 6%, barulah saham biasa nilai par. Jangan buat saham biasa dulu, baru calon buat saham keutamaan. Oh. Dan penulisan mengikut Akta 1965, mesti ada modal dibenarkan dan juga modal saham diterbitkan dan berbayar penuh. Itu sahaja yang dikatakan susah. Susah ke, Syam, bab syarikat? Tak adalah, macam senang. Senang, kan? Senang. Okey, kita pergi kepada tajuk seterusnya adalah tajuk nisbah. Ini favorite. Tadi cikgu cakap kan soalan ini favorite. Dia lihat saja nak bandingkan nisbah. Oh, kata subtajuknya adalah nisbah. Semasa, fokusnya, okay, hitung dan markahnya. Di sini calon akan jawab seperti ini biasanya. Ya. Okay? Dan ingat, kalau perbezaan, dia minta ulasan bandingkan 2014 dengan 2015. Ya. 2013. Ingat, 2014 baik berbanding 2013. Kita lihat jawapan 3.84 nisbah 1. Lebih baik berbanding 2013, 2.64 nisbah 1. Ya. Syaratnya, calon jangan cuai kira. Jangan overconfident. Dan janganlah gunakan singkatan. Contohnya, AS bahagi LS tak boleh ya, calon. Ingat formula kiraan dan ulasan. Nisbah 1 mesti berada sebelah kanan. Jangan dijawab. Satu nisbah 3.11. Kita makan tangan kanan, kita tulis tangan kanan. Nisbah satu mesti sebelah kanan. Itu ramai yang cuai. Jangan ulangi. Saya harap penonton dan calon selepas dengar apa yang cikgu ajar, boleh ingat. Kalau untuk pusing ganti stok, mesti ada perkataan kali. Kalau untuk perolehan saham, tulis sesaham. Kalau pulangan, mesti ada peratus. Simple sahaja. Walaupun kesukaan, mesti berfokus. Ya. Inilah kesilapan. Ingat ya, calon. Ini adalah
nyata aliran tunai yang terakhir dan jelas dia minta kaedah langsung markahnya 11. Jadi untuk aliran tunai yang penting, saya tahu ini senang, kaedah langsung, jangan salah aktiviti. Aliran tunai daripada aktiviti operasi. Ya. Selain daripada aktiviti operasi, kita juga ada aktiviti pelaburan, pembiayaan. Kita tambahkan semua dia, Sean. Ya. Kemudian kita tambah, kita tulis peningkatan bersih aliran tunai berapa. Ditambah dengan baki tunai awal. Jawapannya adalah RM623,000. Sebab tu calon tadi ada yang kata, senang je penyataan tunai ni. Tambah tolak, tambah tolak. Tapi hati-hati dalam soalan dia beri RM635,000. Anda kena tambah belanja sesuai nilai dan juga hasil keuntungan hasil daripada sekuriti pelaburan. Ingat ya calon, dalam mudah jangan cuai. Sebelum peperiksaan, cikgu ingin ingatkan. Ulang kaji berfokus, pegang pada, bukan susah tingkatkan markah. Hormati ibu bapa, jangan sakiti hati seorang guru. Ya. Banyak berdoa dan kalau ada, masih sempat untuk mohon maaf. Semasa peperiksaan, cikgu nak ingatkan, baca soalan dengan teliti. Macam mana cikgu baca soalan tadi? Ya. Kemudian pilih dua soalan yang confirm calon rasa markah tinggi. Baca semua soalan. Kemudian buat pilihan. Ingat satu soalan 3 jam. Tulis dengan kemas, angka mesti jelas. Kemudian pastikan soalan baru calon tulis di muka surat baru. Tulis nombor soalan dan tolong calon jangan abaikan soalan teori. Sebab daripada 20 markah, 30% markah untuk soalan teori. Untuk dapat A, soalan teori wajib dijawab. Nasihat cikgu, calon kena ingat bukan susah meningkat, bukan susah tingkatkan markah. Tips dah diberi, subtajuk telah diberi. Kini masanya calon pecut dengan membuat ulang kaji berfokus. Selamat menduduki peperiksaan. Cikgu doakan semua penonton dan juga calon perakaunan semester 3 tahun ini berjaya. Kalau boleh skor A. Okay, terima kasih. Itulah dia tips dan juga perkongsian ilmu daripada Cikgu Julie. Terima kasih Cikgu. Okey, sama. Okey, sebelum kita berakhir, saya nak tanya pula kepada pelajar-pelajar kita yang ada dalam talian ya. Adakah anda mempunyai apa-apa soalan berkenaan dengan subjek ini ataupun mungkin anda ada mungkin rasa suka ke apa-apa, mungkin anda boleh kongsikan bersama kami dan mungkin Cikgu boleh tolong jelaskan untuk anda semua. Ada tak apa-apa soalan? Semua okey? Boleh? Jelas. Ada soalan tak? Jelas. Semua faham ego, semua confirm skor A ego. Alhamdulillah. Oh. Kalau begitunya, amin saya doakan. Okey, cuma saya nak ingatkan, yeah. Di peringkat ini lebih keraplah membuat soalan-soalan tahun-tahun lepas. Yeah. Sebab formatnya tak lari. Yeah. Yang penting masa jawab soalan cari mana dia punya tajuk besar, mana tajuk kecil, subtajuk. Bulatkan dia punya kata tugas. Bulatkan dia punya kehendak dan ikut jawab ikut markah. Kalau 20 markah, maknanya calon kena jawab 20 minit. Jangan lebih sebab nanti tak sempat semak. Ingat ya calon, practice make you perfect. Jadi cikgu kat sini tiada lain selain daripada doa dan masih ada masa untuk kita terus berusaha ulang kaji dan buat banyak-banyak latihan. Kalau pelajar cikgu, cikgu akan cakap satu soalan buat 10 kali. InsyaAllah. Kali pertama salah, kali kedua salah, kali ketiga dan ke-10 mesti perfect.
Ya, yeah, betul juga, betul juga. Dan saya juga memang agree dengan cikgu lah, sebab kalau kita selalu buat soalan tahun lepas kan, sebab dia punya format tak lari, dia punya teknik jawab pun rasanya tak lari kan, cikgu? Ya, yeah, betul, sama. Okey, saya rasa kita masih ada masa, mungkin cikgu boleh berikan satu soalan untuk salah satu daripada pelajar. Mungkin satu daripada mereka boleh jawab, kita uji pula kefahaman mereka. Betul ke tidak mereka sedia untuk kertas STPM nanti? Okey, baiklah. Kita akan lihat contoh soalan 2017. Kita kongsikan. Di sini, Brian dan Linda ialah penari profesional. Fokus ia penonton dan juga calon. Dan telah menubuhkan Akademi Tarian secara perkongsian semenjak 5 tahun lepas. Berdasarkan persetujuan lisan, segala keuntungan dan liability dikongsi secara saksama. Pada 5 Mei 2016, Brian telah meninggal dunia akibat serangan jantung secara mengejut. Isteri kepada mendiang Brian kemudiannya membuat tuntutan ke atas bahagian modal dan pendapatan Brian hasil daripada perniagaan perkongsian itu. Dikehendaki, apakah tindakan yang perlu diambil oleh perkongsian Brian dan Linda bagi menyelesaikan tuntutan tersebut? Jadi, saya nak tanya pelajar saya yang ada di studio ni, okay, di rumah, okay, di dalam Google Meet, apakah BSTKM-nya? Ruby boleh cuba bagikan saya satu tajuk besar untuk soalan ini. Bagi B adalah perkongsian. Pandai Ruby, very good. Apakah sub tajuk kecilnya, Walid? Sub tajuk kecilnya, cikgu, pembubaran. Pandai. Walaupun tidak ada perkataan pembubaran, Walid tahu kerana dia tahu meninggal dunia adalah salah satu faktor untuk kita membuat pembubaran dalam perkongsian. Kemudian, calon dah nampak kata tu, guys? Calon sudah nampak apakah kendak soalan. Dan markahnya 3. Yeah. Jadi saya senang hati bila calon saya boleh menjawab. Ya. Okey. Okey. Terima kasih cikgu atas perkongsian cikgu dan juga atas tips-tips yang diberikan oleh cikgu. Dan juga terima kasih banyak-banyak kepada pelajar-pelajar kita yang ada dalam talian, iaitu Ruby, Walid, Amiruddin, Steven, Humaira dan juga Arvin. Dan jangan lupa ya, tips-tips yang diberikan oleh cikgu yang penting tu, bukan susah tingkatkan markah. Ha, itu kena selalu ingat ya. Itulah saja untuk Road to Success STPM 2020 untuk kali ini. Pastikan anda bersedia untuk kertas anda yang akan datang, iaitu pada 5 April ya, cikgu? Ya, betul. April. Hari Isnin. Dan semoga berjaya dan kita akan berjumpa lagi pada episod yang akan datang. Jumpa lagi. Bye bye. TV KPM. Selamat sejahtera. Nama saya Tong Nai Ha, ibu kepada Steven. Terima kasih kepada pihak Didik TV dan juga Puan Nunu Narian selaku guru perakaunan Steven di SMK Tinggi Klang. Harapan saya terhadap anak saya dan para calon STPM kali ini adalah mendapat keputusan yang cemerlang. Terima kasih. Selamat sejahtera. Nama saya Pon Magen, ibu kepada Arvin. Terima kasih kepada TV Didik dan juga Cikgu Juli selaku guru perakaunan Arvin di SMK Pandan Mewah kerana menyediakan satu platform bagi memberikan tips-tips pecutan akhir kepada calon STPM sebelum menduduki pepercayaan STPM. Harapan terhadap anak saya Arvin dan juga calon-calon STPM ialah mendapat keputusan yang cemerlang. Good luck. Assalamualaikum. Saya Madiana binti Mahfuz. Saya ialah ibu kepada calon STPM subjek perakaunan semester 3 tahun 2020. Dengan siaran Didik TV ini, saya rasa sangat berbesar hati memandangkan ini adalah platform terakhir untuk anak saya mendapatkan CGPA yang melayakkan beliau untuk masuk ke universiti. Terima kasih Didik TV.